untuk melahirkan generasi yang beradab, berjiwa besar dan mampu mendepani cabaran abad 21. Ketika ibu ayah sibuk bekerja, Zul Iman Kindness Heaven menyediakan satu teduhan yang penuh kebaikan untuk anak-anak kecil anda. Di sini kita berusaha memastikan anak anda dijaga dalam suasana yang Selamat, bersih dan penuh kasih sayang. Kindness Heaven Plus memberikan peluang kepada anak anda untuk mempelajari Al-Quran dan juga ilmu fardhu ain. utamanya tauhid Allah dan di sini anak dibimbing bukan hanya untuk memahami tapi juga untuk beramal dengan pendekatan yang interaktif, tegas dan penuh kasih sayang. Pertubuhan Generasi Ula Albab merupakan komitmen kami kepada masyarakat. Kita mahu menyatukan gerakkan di antara ilmu dan amal bagi melahirkan generasi yang peduli, membantu sesama dan juga membina masa depan yang lebih baik. Alhamdulillah kami rasa gembira dan rasa bersyukur dalam memilih tadi ke-25 sebagai sekolah awal untuk anak-anak kami. Ini kerana di sinilah anak-anak belajar didedahkan kepada nilai-nilai murni sebagai seorang Muslim yang mana bukan sahaja mereka belajar dan mereka belajar untuk praktikan nilai-nilai murni tersebut. Di sini juga saya melihat anak-anak saya didedahkan kepada praktikal solat secara amali yang mana solat ini adalah antara benda-benda yang agak mencabar untuk kita ajar anak, -anak kita sebab pergerakannya yang rumit dan pergerakan yang tertentu. Jadi dari segi pendahan yang diberikan kepada Zaid ini adalah anak kita dilatih solat, solat sunat. Maknanya dari segi bacaannya, bacaan dari setiap gerakannya, cara amali yang secara... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita buka dulu sesi kita dengan umur kita. Al-Fatiha. Alhamdulillah kita berjumpa lagi di pagi Jumaat. Selamat datang semua sahabat. Alhamdulillah ke sesi sister circle kita uh, setiap Jumaat 7.30 pagi hingga 8.30 pagi bersama saya Aisyah dan juga uh, Kak Badar kita yang akan bacakan buku bersama-sama dengan kita. Uh, Sehat semua. Aisyah tengok ni ramai yang dah masuk. Alhamdulillah dah ada 25 orang yang berjaya masuk awal sahabat-sahabat yang lain semua sedang mahu susuk saya saya tengok insyaallah moga dipermudahkan yang dah ada kat sini dah makan ke makan apa pagi ni Aisyah makan um, shake coklat uh, shake coklat mint mudah saja makan shake telan je tak perlu kunyah <laughs> uh, nak laju kawan-kawan makan apa semua ada yang makan uh, nasi goreng ke atau nasi lemak? Puan Razmi belum sarapan. Ah, ha, muka dapat sarapan nanti eh. Tengah nak on the way cari sarapan kot kan. Ada yang on the way nak cari sarapan ke? Boleh bagi hard sikit. Saya on the way nak cari sarapan. Cari di dapur ke, ha, di kedai ke, di pantry office ke. It's okay mana-mana pun. Ha, insya InsyaAllah ada rezeki kita dah tertulis. Dah tu kan Allah dah atur dah ya, rezeki kita. Puan Buziar Lahmat Assalamualaikum belum makan oh, hari ni ramai yang belum makan eh. Mungkin yang lain pun belum makan juga. Terima kasih yang tekan heart bagi reaction tadi on the way cari makan. Mesti hati rasa gembira kan nak cari makanan. <laughs> Kalau saya tengah nak cari makanan tu ada terselit kegembiraan sedikit. Dan kerisauan juga ada. Kau, Kau tak jumpa tapi insya Allah ada tu. Terima kasih banyak pada yang dah uh, berpartisipasi memulih respon hari ini secara di menulis di chat dan juga menekan reaction. Semoga Allah rahmati uh, setiap pergerakan kita untuk memulih respon. Uh, Alhamdulillah rasa lebih meriah begitu. Okey, insyaAllah kita akan teruskan perbincangan buku uh, psikologi si kecil oleh Dr. Rozani Zam Zakaria. Uh, siapa pernah jumpa Facebook Dr. Rozani Zam? aktif juga menulis boleh apa boleh bagi gua Kak badar Kak badar dah jumpa kan dulu Kak badar sebut doktor Rozanizam aktif menulis Siti helmi pun sama boleh kita ikut banyak eh yang doktor Rozanizam cover juga kat Facebook <coughs> berkaitan isu semasa juga so topik kita pada hari ini kita dah masuk bab 19 asyik-asyik nak main uh, ayat siapa tu kan baca <laughs> saya je terasa InsyaAllah kita akan ada sesi live. saya Aisyah nampak admin update. Okay. Macam biasa kita ada sesi live 7.30 pagi hingga 8 pagi di Facebook Zul Iman Smart Khalifah dan juga YouTube Zul Iman TV. Ada dua link di situ. Bolehlah kita uh, copy paste uh, sebarkan pada group-group apa yang kita ada ataupun kita nak share juga di social media kita Moga dapat manfaat pada orang lain. Sesi live ini boleh ditonton oleh lelaki. Nanti pukul 8 kita akan off sesi live dan kita akan berada dalam Google Meet kita perempuan-perempuan sahaja uh, lebih ada privacy insya-Allah dan bila kita dah off tu baru kita terima soalan. Uh, bolehlah nak bertanya sambil um, Kak pada bacakan buku ni kita fikir bersama-sama tu dah boleh catat-catat soalan lah Pukul 8 kita akan buka soalan ni insyaAllah Okey, jom kita mulakan sesi kita uh, Silakan Kak Bada Alhamdulillah Terima kasih Aisyah Jazakillah khairan kathira Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in Wa na'udhu billah Min syururi ampusina Min sayyati amalina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seluruh puji-pujian bagi Allah nikmat untuk kita bertemu semula di satu jumaat lagi ya dalam perjalanan kehidupan yang hakikatnya sangat-sangat singkat ya. Alhamdulillah kita berdoa ya moga majlis ni Allah terima sebagai amal soleh ya dan dia menjadi salah satu taman-taman syurga ya yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Alhamdulillah dan uh, Subang Jaya hari ni uh, hujan daripada pagi tadi ni baru reda sedikit jadi di, di sini sejuk. Hmm. Aisyah di Terengganu ke Shah Alam? Ah, di Shah Alam. Oh, sudah balik ke Shah Alam. Alhamdulillah. Shah Alam hujan juga. Shah Alam pagi tadi rintik sikit-sikit je. So sejuk hmm. jugaklah hari ni. Masya'Allah uh, uh, Masya-Allah. Alhamdulillah. Kita harap sahabat-sahabat di mana juga ya berada Moga kita menerima ya apa yang Allah susun untuk kita ya, hujan ke panas ke ya. kita melihatnya dengan lensa ya, seorang hamba yang menerima kasih sayang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Amin ya robbal alamin. Baik aa, kita teruskanlah ya Jumaat ini dihiasi dengan solawat ya yang berpanjangan daripada kita. Insyaallah. Allahumma salli ala Muhammad waala ali muhammad dan kita sudah berada seperti yang Aisyah sebut tadi di bab 19 ya. Syekh Asyid nak main. Ya, Syah Asyid nak main. ini selalu siapa sebut? Mak ke ayah? Kena tanya. kadang kadang apa tengok-tengok ayah duk main dengan anak. main sekali. Kan kalau main game tu kan macam-macam lah kat, kat rumah kat ada pun ada yang mainan yang apa steering kereta lah semua kan uh, kita duk kata asyik-asyik main tengok eh, ayahnya pun join sekali kan aa. jadi kita nak tengok ni kecenderungan mak-mak ni aa, apa ya eh, kedudukan dan implikasinya dalam pendidikan anak-anak kita baik tak kita punya Dialog yang selalu kita guna tu Kan, kat mana dia sesuai, kat mana dia tak sesuai eh? Jadi perbincangan kita akan uh, menjelaskan ini untuk kita Supaya bicara ibu itu bicara yang terarah eh? Eh, Bicara ayah juga bicara yang terarah Kerana kita sudah ada landasan ilmu Pada uh, dialog yang keluar dari mulut kita eh? Jadi dia tak adalah terkeluar ya kita nak dia kau boleh keluar intentional it's a conscious decision apa yang kita mahu cakap pada anak kita insyaallah Allahumma salli ala Muhammad okey haa ni dia punya penerangan ya pada pada bab kita ni ya betul zani Nizam letakkan kat bawah tu semua benda nak jadi permainan kan ya dan kita akan tengok juga anak lelaki anak perempuan dia lain sikit kan. Ha, ada pengalaman Allah beri lima anak lelaki, satu anak perempuan Kak Wada nak kata dia lain banyak. Dia bukan lain sikit, dia lain banyak kan. <laughs> Ingat lagi apa uh, sebab kreativiti anak lelaki dengan anak perempuan ni lain. Eh? Uh, um, kalau tengok macam sikat kata kan. Aa, kalau sikat tu kalau anak perempuan dia dapat sikat dia, sikat rambut dia, dia nak sikat rambut orang lain, dia nak sikat rambut baby doll dia kan. dia dia akan pergi lebih daripada kita tapi dia suka buat similar activity. Kalau anak lelaki dia dapat sikat tiba-tiba sikat tu jadi pedang, tiba-tiba eh sikat tu jadi pisau, mulalah pergi apa? potong segala benda kan. Ha, Tiba-tiba sikat tu dia balut-balut Dia pergi tanam kat tanah Jadi mumia kan Cari sikat yang hilang Dah masuk dalam tanah kan eh? Cara berfikir Dan berkreatif tu mungkin berbeza Kan Kalau kata semua benda nak jadi permainan Ya, budak laki pun ada Macam tu budak perempuan pun ada Kan Allahumma salli ala Muhammad Jadi sekarang ni hakikatnya anak-anak eh? kita ni um, sibuk memenuhi jadual yang diatur oleh ibu ayah. Ya. Eh? Kita yang decide waktu ni nak buat apa, waktu ni nak buat apa kan. Pukul tujuh pagi semua kena keluar rumah dah kan. Mesti bawa beg ni, bawa bekal air ni, bawa ya. Eh? Kita yang susun kita memenuhi mereka sehingga ada pelbagai jadual akademik ya ada kelas petang dan sebagainya ya seolah-olah itulah penanda aras the perfect child ya kita hati-hati sebab kadang-kadang tindakan-tindakan kita ni dia menunjukkan kita sedang push satu standard ya seolah-olah mesti begitu dan begini hingga ya Anak-anak kita tidak ada peluang untuk bermain Kadang-kadang ya? kita lupa ya, Hari ini kita menjadi diri kita Kerana sebahagian dari perjalanan Kanak-kanak kita itu Telah diisi dengan main polisentri Main masak-masak bawah rumah Main tanah Main biji saga kan? Sebok, uh, takjub menyanyi depan kipas macam menyanyi tu jadi ramai-ramai kan walaupun menyanyi seorang-seorang kita sempat explore benda-benda tu dengan rasa bahagia kan kagum dan uh, bergelak ketawa bergila-gila nyanyi depan kipas pun dah cukup best tapi anak kita dengan apa yang kita susun ni sampai kesian eh mereka tidak ada momen-momen itu Kegembiraan yang datang dalam Keadaan lapang hati Kan? Tak ada orang nak Diktir, okey lagi 3 minit <laughs> Kita kan sekarang Macam tu, ha, dekat tadika pun Kalau cikgu tidak dilatih dengan betul ha, Penuh dengan Pukul berapa dan pukul berapa Ya? Yeah? Ha, ni 15 minit Yang ni 10 minit Lagi 2 minit Apa? Kita semua kena masuk Ha kan? peraturan-peraturan yang kadang-kadang menghalang berkembangnya ya um, jiwa ya dan fikiran anak kita yang seharusnya berlaku dalam keadaan bermain ya um, bukan structured play ya sahaja besarnya berlaku dalam free play ya, suasana yang um, bebas dari campur tangan orang dewasa kita jadi macam kita kata pemerhati kan untuk dari segi keselamatan dan sebagainya. Tapi mereka lah eh, ya, yang mendominasi permainan tadi sepatutnya. Eh. Ya. Kerana di situlah baru berlaku imajinasi, tolak ansur, ya, menunggu giliran, menghormati hak orang lain ya, yang akan memupuk nilai yang tidak ada dalam buku-buku akademik. di highlight di sini tentang Dr. Maria Montessori ya, yang menyebut ya, bahawa permainan penting untuk menjadikan anak aktif dan pandai membuat pilihan. Ya. Terutama permainan yang menggalakkan perkembangan sensori motor, kognitif dan sosial emosional anak. Ya. Di sinilah peranan permainan dan pembentukan psikologi sihat anak-anak akan berlaku. Hatta Ya, Dr. Rozan menyebut di sini Dalam psikiatri pun ya, Bila mereka berhadapan dengan anak-anak yang mengalami trauma Gangguan emosi Atau autism dan seumpamanya Sebahagian rawatan yang akan digunakan adalah Play therapy Maksudnya untuk anak yang bermasalah Play itu menjadi sebentuk rawatan Ya, sejenis ubat kita bukan ubat yang dimakan tapi intervention tu akan termasuk di sini ya rawatan bermain ya begitulah pentingnya bermain ni kepada anak-anak ya dan kalau kita kembali merujuk kepada sirah ya dalam agama kita kita akan bertemu ya dengan uh, kisah bagaimana sayyidatina Aisyah bermain dengan patung-patungnya kan ha, diceritakan dalam satu peristiwa Rasulullah balik ke rumah dan uh, Aisyah waktu tu uh, dia, dia simpan lah patung dia ni dia tengah main rupanya bila Rasulullah balik dia nak simpan tapi um, angin meniup langsir tempat dia tutup barang-barang mainan dia tu kan jadi Rasulullah nampak patung-patung uh, dia antaranya patung kuda yang bersayap kan yang menyebabkan ada dialog antara nabi dengan aisyah kan uh, yang kita tengok uh, positif dan membahagiakan maksudnya bermain untuk kanak-kanak itu tidak dianggap satu yang merugikan ya yeah? uh, tidak dianggap satu yang merugikan dah nampak ada pop up question dah insyaallah pada ini sekejap kita akan uh, masuk dalam perbincangan eh insyaallah uh, dalam 10 minit lagi Ya ke? Lebih kurang begitu Tak sampai lah insyaAllah nampak. Topik ni agak ringan Tapi perbincangan dia kalau ada percaya Akan pergi lebih Menjurus kepada Realiti yang ada Pelbagai situasi Untuk kita address insyaAllah eh? Tapi poin yang besar yang Penulis kita cuba bawa di sini adalah Dalam agama Ini eh, membenarkan Kanak-kanak bermain itu berada hatta dalam sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau eh ya, penulis kita highlight juga kisah Abu Umair ya. Abu Umair dengan burungnya ya. Ha dicatat di sini burungnya Nurar ya. ada ada baca disebut Nurair ya burungnya itu ya. Dan aa, bagaimana Rasulullah mengambil berat ya bila Rasulullah tengok Uh, Abu Umair ni waktu tu uh, mungkin usianya tak sampai lima tahun lagi lima atau enam gitu. Rasulah tengok dia sedih. Rasulah tanya uh, kenapa kan? Uh, di mana Nurair ya? Rasulah tanya. Okay sorry macam ni. Rasulah nampak dia sedih. Rasulah tanya kat orang lain kenapa Abu Umair macam tu? Jadi orang beritahu dia, uh, orang beritahu Rasulullah SAW bahawa burungnya telah tiada, mati ada sedih uh, tak ingat detail tapi burungnya tiada jadi Rasulullah pergi duduk di sebelahnya dan tanya dia di mana Nurair Rasulullah ambil berat kan dan bila dia bercerita Rasulullah spend some time with him ya yeah? uh, meraikan kasih sayang anak kecil ni kepada burung yang selama ni menemani dia kan okay? uh, jadi uh, ini contoh di mana Anak-anak uh, dan mainannya ya, diraihkan di dalam agama. Ya. Semua ini disaksikan oleh baginda Rasulullah Sallallahu ya. Alaihi Wasallam. Mereka adalah sahabat-sahabat yang hebat. Tapi dalam usia kecil mereka, orang-orang ya, hebat ini menjadi kanak-kanak kan kita kan ged excited nak anak kita jadi orang hebat dari kecil lagi kita telah uh, merampas ya yeah, proses pembentukan kehebatan tadi kita nak bagi cepat kita hijack kan uh, jadi pelbagai uh, damage kita kata apa kerosakan yang sedang berlaku kerana ketidak sabaran kita sedangkan dalam agama ini Kanak-kanak dibenarkan menjadi kanak-kanak, ya. Yeah? Hmm. Jangan kerana kita nak dia jadi ulama, Kita tak bagi dia jadi kanak-kanak. Kan? sedangkan usianya adalah usia kanak-kanak, beri masa yang sewajarnya dengan hak yang sewajarnya. Yeah? Jangan kita memaksa uh, anak itu lebih dari usia itu. Dan uh, penulis kita highlight cara uh, mendidik anak ini ya, telah diletakkan oleh pengarang buku uh, Nur Abdul Hafiz Soai ya, cara mendidik anak mengikut Sunnah Rasulullah SAW uh, yang sekarang bukunya disebut Propertik Parenting ya, kita dah pernah kupas buku ni pada rasa dia buku sekarang kita di buku yang kelima pada rasa dia buku yang ke ke ketiga. Uh, ya, buku yang ketiga, Property Parenting. Dia membahagikan ya, permainan itu at least ya, sekurang-kurangnya kepada tiga jenis mainan. Satu mainan yang melatih jasmani dan kesihatan. Main yang fizikal ni kan. Lumba lari lah kan, panjat pokok lah kan. Permainan yang jenis begitu kena ada. Yang kedua, permainan yang melatih anak menyusun dan mengawal diri permainan yang meminta anak bersabar untuk tunggu giliran kan permainan yang ada step-step dia ha, ha, macam kita kata kita main apa teng teng kan dia tak boleh main masuk je rumah mana kan dia ada step-step dia kan untuk dikira berjaya tak boleh lompat-lompat ikut kotak suka kita, tak boleh Dia ada proses, dia ada peraturan yang menyebabkan anak ni Dia belajar untuk behave Kan? Kalau tidak, uh, dia lah terpijak dia punya panggil apa tu uh, Kalau tak ada apa lupa dah panggil apa dia punya ibu dia tu kan Mana kita baling So Kena apa sangat sensitif dengan garisan-garisan. Dah lah garisan buat atas pasir je kan. Atas tanah je kan. Kalau pijak-pijak hilang kan. Kena sensitif. So ini semua melatih anak menyusun dan mengawal dirinya. Dan yang ketiga permainan yang mendorong fikiran. Ya, dan berpeluang untuk mencuba kemahiran orang dewasa. Kan? Termasuklah role play dan sebagainya. Jadi Pastikan anak-anak kita eh, Terdedah dengan permainan yang pelbagai Jangan bila kita kata Oh main ni perlu Biar main satu benda je Kan ha. Kalau dia suka getah-getah je kat dia Kan ha. Kalau dia suka melukis tu Kita bagi kertas dengan Pensel-pensel warna -pensel je Kan ha. Tak pernah nak bagi bola Kadang-kadang anak-anak kita ada kecenderungan Tapi Pelbagai kan ya kerana yang kita sedang bangunkan ni manusia yang potensi dia sangat banyak kan jadi sekurang-kurangnya kita boleh tengok ada tiga jenis mainan tadi dan nota terakhir ada dua nota lagi satu ya satu pesan daripada penulis kita anak-anak tidak perlu mainan yang mahal dia tidak perlu mainan yang mahal Kadang-kadang kotak pinggan plastik, pasir, rubber wrap eh, Sudah memberi kepuasan kepada anak-anak eh, Dan bila kita beri mainan yang tidak terlalu mahal eh, Dia lagi bebas untuk explore kan? Katalah kita beli robot, okay, harganya RM250 Dia nak manipulasi sikit pun kita dah kelangkabut kan? Eh jangan tarik tangan dia nanti patah kan. Eh jangan. Banyaklah tu dah mak bayar 250. Ah uh, mak pun sibuk nak memelihara kesejahteraan robot tadi kan. Jadi kan kadang-kadang tak dia nak main mana. lain, -lain mak kata, "Ha, oh, awak tak pandailah main. Kita letak ajalah atas almari tu." Tengok kan. Uh, jadi ah uh, kalau mainan yang murah-murah ni anak uh, lebih bebas kan. Dan kotak-kotak uh, sekarang ni Semua orang order grab lah Shopee lah semua kan Kotak banyak, bubble wrap banyak Kan Kita susun, simpan, keluarkan Anak kita boleh explore sampai Terbang di angin lalu Kita tak marah kan Dia nak koyak macam mana Nak potong kotak macam mana kan Bubble wrap tu dia nak Buat apa saja dia boleh Imajinasi yang sangat luas Kan nah, Mak pun lapang hati sebab tak payah beli And, uh, yang penting mak terus membeli dari Shopee. Jadi bekalan mainan tu banyak. <laughs> eh? Okey, maka tidak perlu mainan mahal dan yang terakhir poin di sini adalah sentiasalah mahu bersifat adil. Kerana kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu SWT. Uh, jangan kita meninggalkan sunnah Nabi yang besar ini memberi ruang anak-anak bermain tidak menganggap itu sebagai kekurangan kan malah kita dengar macam mana dalam satu peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang bersujud menjadi imam ya dan sujud baginda itu begitu lama lama sahabat-sahabat yang makmum ni tunggu bila imam ni nak angkat kepala daripada sujud ya dan bila selesai solat sahabat-sahabat bertanya ya Rasulullah adakah tadi engkau menerima wahyu kan lamanya sujud nabi terima wahyu ke kan tapi nabi jawab apa cucuku bermain di atas belakangku ya dan aku menunggu sehingga dia puas masyaallah nampak tak mentaliti tu kan dengan kita ya ketika Rasulullah menjadi imam tu maksudnya tidak salah kita memberi ruang ya, untuk anak-anak ini menjadi kanak-kanak kerana itulah laluan untuk mereka menjadi orang hebat kan menjadi ulama pun kan dia bermula dengan kanak-kanak yang telah diberikan ruang yang adil ya untuk meneroka permainan-permainan dalam dunia mereka Ya, jadi bila mereka, permainan mereka tu melimpah ke dunia kita, ya, kita jadilah orang yang memahami, ya, lapang hati dan tahu bahawa itulah kebaikan yang diperlukan ya, oleh anak-anak. InsyaAllah. Okey, Allah masalli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. So kat dasar kita boleh lakukan syahaya untuk kita buka kepada perbincangan. Okey. Ada serahkan kepada Aisyah. Alhamdulillah itu tadi ulasan uh, buku chapter 19 Asyik-asyik nak main. Uh, okey kita dah ada soalan boleh saya terus bacakan soalan dari Puan Nuraini. Umur berapa sesuai teruskan